A 5 kilogram bag of rice sold at only 5 ringgit and a mystery gift for the 1 millionth visitor are among the offers that will await the public on the last 3 days of the Malaysian Agriculture, Horticulture and Agrotourism Exhibition 2022. Agriculture and Food Industry Minister Dato' Sri Dr. Ron Kiandi said the happy hour sale will also continue in addition to various items sold at low prices offered to every visitor at the exhibition. Saya melihat bahawa MAHA 2022 ini disambut baik oleh rakyat Malaysia dari segi dagangan, dari segi jualan dan sebagainya. Ia amat luar biasa dan memberangsangkan. Okay, kita akan adakan pada 13 bulan Ogos nanti jualan murah yang ini melibatkan jualan beras akan dijual pada harga RM5 untuk satu kampit beras 5 kilogram. Jadi itu antaranya dia akan bermula pada hari Sabtu 13 bulan Ogos 11 pagi. Begitu juga akan diadakan jualan happy hours. Ronald also described the reception of MAHA 2022 as extraordinary and very lively, with high numbers of visitors who attend the event daily, physically and virtually. Transaksi bisnes yang telah dicatat setakat ini 163 juta ringgit dicatat, yaitu melalui jualan secara langsung sebanyak lebih daripada 14 juta ringgit. Dan juga melalui online hampir 50 ribu ringgit dan melalui padanan perniagaan 148.5 juta ringgit. In addition, through business potential, as many as 1,800 applications with a value of 230 million ringgit have been recorded so far. And it is expected to increase through several memorandum of understandings with domestic and foreign companies. Setakat ini sudah ditandatangani 26 MOU. Ada lagi 3 MOU akan ditandatangani dalam masa sehari dua ini. Dan nilai MOU dari segi ringgitnya melebihi 5 bilion ringgit. Dan yang terbesar adalah pelaburan daripada negara Timur Tengah untuk melabur dalam ternakan lembu, cattle farming di Perlis yang akan mencatat nilai perniagaan lebih daripada 4 bilion ringgit. MAHA 2022, which kicked off on August 4th, offered 22 interesting segments involving physical and hybrid programs with 1,500 exhibitors involved in making the exhibition a success.